nya. On kati. On mo. Okey. Tengah Nolen rebu. Nolen rebu, Nolen rebu. Nolen rebu. Siluk no knock pin. Kiki truk motor rumah. Yam memad yam. Luk motor kadin luk. Arang-arang ngaran mulin. Jadi lah. Kami jekut dia bocor heady, mesti fight dah. Tandah timu tengah mu dide dilap kuasa lap apa barang itu motor bay motor mah motor luk remah. Naik lain, naik lain, naik lain, naik lain.